astaghfirullah wa atubu ilaih. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, insya-Allah pada pagi ini kita baca dari surah Baqarah lagi. Panjang pula kita ni. Masuk surah Baqarah jadi panjang, Al-Fatihah pun jadi panjang, Baqarah pun jadi panjang. Padahal sebelum ni kita usaha nak suruh cepat habis dah. Tapi bila nak sapa Baqarah tu dia jadi lama. Tapi tak apalah, kita pagi kita kayuh slow-slow. Yang penting kita faham. Jadi sama-sama insya-Allah kita baca pagi ni, kita baca dari surah Al-Baqarah bermula dari ayat yang pertama. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, puji dan syukur bagi Allah Subhanahu wa taala, Tuhan pencipta dan pemilik sekalian alam. Selawat serta salam atas Nabi junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga atas ahli keluarga baginda, para sahabatnya serta para pengikutnya yang setia sehinggalah ke hari kiamat. Alhamdulillah. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, menyambung kita pada surah Al-Baqarah ayat yang ke-3 adalah hari ini. Semalam kita bincang tentang hidayah bagi orang-orang yang bertakwa. Dan siapakah itu orang yang bertakwa? Mudahnya kita kata orang yang patuh dan taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan hari ini kita sambung sifat orang yang bertakwa tu. Kerana Allah Ta'ala telah menyambung allazina yu'minuna bil ghaib dengan isim mausul allazina, iaitu orang-orang yang
maka dia adalah huraian kepada kalimah sebelum daripadanya. Siapakah dia? Orang-orang yang dimaksudkan ialah orang-orang yang bertakwa tadi. Antara sifat orang-orang bertakwa dalam Quran ni banyak. Maka dalam Al-Baqarah ni disebut antara sifat-sifat mereka. Apa sifat-sifat mereka? Alladzina yu'minuna bil ghaibi. Mereka adalah orang-orang yang beriman dengan perkara ghaib. Alladzina yu'minuna bil ghaibi, iaitu orang-orang yang beriman kepada perkara-perkara yang ghaib. Wa yuqimuna shalah, dan mengerjakan sembahyang. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, serta membelanjakan, yakni mendermakan sebahagian dari rezeki yang kami berikan kepada mereka. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, beriman kita fahamlah. Beriman ni satu kepercayaan di dalam hati yang sangat-sangat mendalam. Percaya tu tahap biasa baru. Tapi bila percaya dengan mendalam, jazim dan sungguh-sungguh melekat di dalam hati, yang ni kita panggil iman. At-tasdiqul jazim kita panggil. Kepercayaan yang bukan biasa-biasa, kepercayaan yang mendalam. Sehingga apa saja yang datang daripadanya, kita akan percaya sungguh-sungguh, walaupun kita tak nampak, walaupun kita tak tahu, walaupun benda tu belum lagi berlaku. Kepercayaan yang mendalam. Kemudian kepercayaan ini juga disebut iman. Dan iman dalam maksud agama bukan sekadar yang ada di dalam hati saja. Kepercayaan yang mendalam sehingga menghasilkan perbuatan di anggota dan menghasilkan pernyataan di lidah dan lisan. Mana orang yang percaya Allah tu berwujud, dia beriman kepada Allah, dia mengucap dua kalimah syahadah dan dia mentaati Allah Azza wa Jalla dengan anggota. Itu tahap iman sebenarnya. Sebab tu di sisi ahli sunnah, iman ni at-tasdiqu bil qalbi wal iqraru bil lisani wal amalu bil jawarih. Di sisi ahli sunnah wal jamaah, iman ni ialah kepercayaan di dalam hati dan pengakuan pada lisan dan amalan dengan anggota. Bukan sekadar aku beriman kepada Allah, bila hari solat dia tak solat. Okay? Yang tu tak beriman lagi. Kalau dia tak semayang, kita panggil tak beriman. Pasal apa? Dia hanya duduk dalam hati tapi tak terzahir pada anggota. Maka itu belum lagi sampai tahap iman. Sebab orang yang betul-betul beriman, dia akan buat apa yang dia percaya. Kadang-kadang kita dengan agama ni, kita percaya, tapi dengan benda lain, jadi tahap iman, terbalik. Dah kalau kata harga ayam nak naik, harga minyak nak naik, esok tu dia beratur panjang. Nak isi minyak dia kat stesen minyak. Pasal apa? Esok ni nak naik harga. Dia percaya benda tu, dan dia bukan cerita, orang panggil, bukan rumus, bukan khabar angin. Dia yakin esok akan naik harga. Beratur panjang kat stesen minyak tu, sanggup. Ada setengah kata dia beratur, baru ni kawan saya dia pergi tunggu minyak free. Ada orang nak bagi minyak free kat stesen minyak, pergilah beratur, punya beratur. Siapa tempat nak ambil minyak habis. Tak ada. Tapi punyalah dia percaya, sehingga dia, itu mana kepercayaan yang menghasilkan perbuatan. Kalau sekadar hari akhirat tu ada tapi dia tak buat apa-apa, itu belum lagi beriman. Dia sekadar, ya aku percaya. Kita nak iman yang ada dalam hati yang menatijahkan perbuatan. Alladzina yu'minuna bil ghaib. Yu'minuna bil ghaib. Iman dengan benda ghaib. Benda ghaib ni apa dia? Benda ghaib ni apa benda? Okey. Ghaib ni qala yu'minuna billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir wa jannatihi wa narihi wa liqaihi
wa yu'minuna bil hayati ba'dal mauti wa bil ba'thi fa hadza ghaibun kulluhu. Dari Anas, dari Abil Aliyah katanya, maksud yang beriman dengan ghaib, beriman dengan Allah, beriman dengan malaikat, beriman dengan kitab, beriman dengan Rasul, beriman dengan hari kiamat, beriman dengan syurga, beriman dengan neraka, beriman dengan hari pertemuan dengan Allah, beriman dengan adanya hidup selepas mati, dan beriman semua benda yang Nabi SAW bagi tahu kepada kita, sama ada dari Al-Quran yang Allah wahyukan ataupun dari hadis Nabi SAW juga yang merupakan Allah wahyu kepada Nabi SAW. Kita beriman dengan semua benda gaib yang dibawa oleh Allah dan juga Rasul. Ini nama benda gaib. Dan beriman dengan Rasul ni tuan-tuan, bukan sekadar beriman bila mari musim maulid kita pun sambut selawat dan sebagainya. Beriman dengan Rasul ni kita beriman dengan semua sabda, pernyataan yang Nabi SAW bawa kepada kita. Semalam ada orang tanya soalan, saya pun pernah sebut awal takut lupa. Semalam, ialah saya ni sebenarnya tak berapa suka buka soalan sebab kita takut kita tak mampu nak jawab. Tapi bukanlah bererti tak boleh nak tanya. Kalau nak tanya boleh saja. Lepas cuma kita ambil waktulah. Semalam dia tanya, kemudian kita ambil waktu untuk kita buat sedikit semakan dan juga kajian. Lepas tu baru kita jawablah. Jadi kalau ada masalah-masalah, timbul pertanyaan, persoalan, boleh saja tanya. Bukan saya ni tak boleh tanya langsung. Iaitu ada orang tanya semalam, kenapa kita baca zikir pagi la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Dan kenapa kita tak baca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Seakan-akan nampak bila kita baca tak ada yuhyi wa yumit ni, kita baca tak betul lah. Seolah-olah macam tu lah. Seolah-olah nampak macam tak betul bila tak ada yuhyi wa yumit. Jadi dia minta ustaz dia jawab dan terangkan kepada jemaah. Boleh jadi sehingga kepada kawan-kawan kita di online juga. Kenapa dalam zikir pagi kita tak baca yuhyi wa yumit? Nombor satu, tuan-tuan, buku zikir ni ada depan kita. Saya baca buku ni, saya tak baca daripada poket saya. Buku ni ada depan kita. Zikir ni pun ada reference dia. Reference dia kalau kita rujuk kepada zikir la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Siapa yang baca sebanyak 100 kali, maka itu seperti membebaskan 10 orang hamba, dicatat baginya 100 kebaikan, dihapus baginya 100 kesalahan, dirinya akan terjaga dari gangguan syaitan dari pagi dan petang, dan tidak ada seorang pun yang lebih baik dari yang ia lakukan kecuali orang yang mengamalkan lebih daripada itu. Itu hadis. Riwayat siapa? Riwayat Al-Bukhari dan juga Muslim. Riwayat Bukhari dan Muslim. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, lepas tu kalau baca yuhyi wa yumit tu macam mana pula? Dia macam ni. Ilmu ni kita ambil secara riwayah. Riwayah ni maksud apa? Kita ambil bukan daripada poket kita. Kita ada sumber ambilan. Dan orang yang bertanya tu juga mesti dia ada sumber ambilan dia. Siapa yang ajar kepada dia yuhyi wa yumit? Maka jawapan dia, yuhyi wa yumit pun ada dalam riwayat hadis. La ilaha illallah yang tak ada yuhyi wa yumit pun ada dalam hadis.
Dan ada lagi yang lebih daripada tu. Ada la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa hayyul la yamut biyadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Dan ada lagi la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dzal jaddi minkal jadd. Ada lagi la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir wa la hawla wa la quwwata illa billah. Ada lagi la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir lahul thana'u lahul hamdu wa lahul fadlu wa lahul thana'ul hasan. Jadi ada banyak package. Daripada mana kita ambil ni semua ni? Daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan setiap hadis Nabi itu kita perhati riwayat dia. Baik. Lah ni timbul pertikaian antara hak yuhyi wa yumiit dengan tak ada yuhyi wa yumiit. Sehingga ada orang sangka hak baca yuhyi wa yumiit lebih betul daripada hak tak ada yuhyi wa yumiit. Contoh. Jawapan dia pertama, kita kembali kepada riwayat hadis. Yang sebut yuhyi wa yumiit tu bunyi macam mana? Yang tak sebut yuhyi wa yumiit tu bunyi macam mana? Okey? Yang sebut yuhyi wa yumiit ada dalam riwayat hadis. Yang tak ada pun ada dalam riwayat hadis. Okey? Kita tengok pertama, kita baca dah tadi. Siapa yang Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut, siapa baca dalam kitab kita ni? Siapa baca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir, dia baca macam tu, maka seperti membebaskan 100 kali sehari. Ada riwayat kata 10 kali. Siapa yang baca macam ni, dia dapat 10 seperti pahala membebaskan 10 orang hamba, dicatat baginya 100 kebaikan, dihapus baginya 100 kesalahan, dirinya terjaga dari gangguan syaitan dari pagi sampai ke petang, dan tidak ada seorang pun yang mendapat lebih baik dari apa yang dia lakukan kecuali orang yang mengamalkan lebih daripada itu, makna lebih daripada 100 kali dibaca. Itu hadis yang pertama. Hak tak ada yuhyi wa yumiit. Umum ke tak umum? Umum. Siapa baca pagi dan petang 100 kali. Siapa baca pagi. Hak ada yuhyi wa yumiit bunyi macam mana? Man qala fi duburi salatil fajri wa huwa thanin rijlaihi qabla an yatakallama la ilaha illallah wahdahu la syarika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli syai'in qadir 10 marrat kutiba lahu 10 hasanat wa muhiya anhu 10 sayyi'at wa rufi'a lahu 10 darajat wa kana yawmuhu dhalika kulluhu fi hirzin min kulli makruh wa hurisa min asy-syaitan wa lam yanbaghi li dhanbin an yudrikahu fi dhalika al-yawm illa asyirku billah. Akhrajahu Tirmidzi. Hadis ni berbunyi, siapa yang tadi siapa baca pagi, siapa yang baca di pagi hari, maksud baca zikir pagi dan petang. Hak hadis yuhyi wa yumiit ni, siapa yang baca selepas solat subuh dalam keadaan kaki dia belum berganjok, sebelum daripada dia bercakap-cakap. Makna zikir ni untuk bila? Lepas Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi, istighfar. Lepas tu sebut la ilaha illallah, Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dzal jaddi minkal jadd. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir wa la hawla wa la quwwata illa billah. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah la ilaha illallah wa la na'budu illa iyyah lahul ni'matu wa lahul fadlu wa lahul thana'ul hasan. La ilaha illallah mukhlishina lahud din walau karihal kafirun.
Dia boleh baca lepas tu la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Bacalah 10 kali. Lepas mayang tak gerak lagi. Itu mengikut kaedah riwayat, lafaz dalam riwayat hadis macam tu. Ataupun assalamualaikum warahmatullahi assalamualaikum warahmatullahi astaghfirullahalazim astaghfirullahalazim astaghfirullahalazim. Baca tu la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Boleh. Tapi kalau ikut hadis dia dibaca bila? Selepas salat subuh dalam keadaan kaki tak ganjok lagi. Dan dia dapat kelebihan, ada fadilah, ada cerita panjang. Dia dapat 10 kebaikan, dihapuskan 10 kejahatan, kemudian dijaga daripada syaitan. Lebih kurang sama dengan kelebihan zikir pagi juga. Itu satu, lafaz hadis. Yang kedua, kita dalam bab ilmu riwayat ni, ilmu hadis, kita juga tengok kepada kekuatan riwayat. Kekuatan riwayat. Kekuatan riwayat ni maknanya dari sudut riwayat hadis, dia bukan asal hadis dia. Hadis ni ada kekuatan dia. Jalan dia sampai kepada kita. Ada orang panggil hadis dhaif. Hadis dhaif ni hadis lemah. Orang yang menyampaikan kepada kita tu jalan dia, mungkin ada seorang tu dia lemah ingatan dia. Maka kita kata hadis ni riwayat dia lemah. Ada hadis kekuatan dia tak lemah tapi elok kekuatan dia, baik kekuatan dia, kita panggil hadis hasan. Hadis ni baik, orang yang menyampaikan tu semuanya baik-baik belaka dan ingatan dia kuat. Ingatan dia bukan orang soleh, bukan riwayat hadis ni bukan sekadar orang soleh tuan-tuan. Hak sebut dhaif tu bukan orang jahat, orang baik, cuma kekuatan ingatan dia lemah. Macam saya lemah kekuatan. Macam saya sebut tadi, kalau orang tanya, minta maaf, saya lupa, saya kena rujuk dulu. Jadi bila kita nak jawab, ada kitab baru kita boleh jawab. Tu barulah kita panggil, oh dia bagus sebab dia jawab ikut buku. Dia tak jawab tu. Di situ ada kekuatan, pasal kekuatan duduk buku. Tapi kalau ada orang mari jawab lebih kurang, boleh belakang. Semua boleh belakang, jawab boleh belakang. Bila kita rujuk hadis, lain daripada hadis. Maka dia orang soleh. Cuma jawapan dia tu kita tolak. Sebab apa? Dia ingatan pun tak kuat, rujukan pun tak kuat. Boleh faham? Ada riwayat kita panggil riwayat hadis sahih. Kekuatan riwayat dia lebih tinggi daripada hak biasa. Kerana orang-orang di dalam tu semuanya orang-orang baik dan ingatan mereka kuat. Dalam hadis-hadis sahih ni ada riwayat yang paling kuat. Selama dia belum sampai lagi darjat mutawatir. Hadis yang paling kuat dipanggil hadis mutawatir. Yang ni absolutely kita kata. Sahih dia terlalu tinggi. Tak ada orang boleh kata benda ni tak betul kalau hadis mutawatir. Tapi sahih yang paling tinggi sebelum mutawatir, dia panggil sahih, hadis sahih yang disepakati oleh dua ulama besar hadis. Dua orang amirul mukminin fil hadis, pemimpin umat Islam dalam ilmu hadis. Siapa dia? Nombor 1 Imam Bukhari, nombor 2 Imam Muslim. Bila ada sesuatu hadis disepakati oleh Bukhari dan Muslim, maka darjat dia sahih, dia sangat-sangat kuat. Selama belum sampai mutawatir. Kalau dah sampai level mutawatir, bincang. Bila kita rujuk kepada kekuatan hadis, satu riwayat la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Baca 100 kali pagi, 100 kali petang. Atau 100 kali sehari. 100 kali sehari. Fil yaumi mi'ata marrah. Dalam sehari dia baca 100 kali. 100 kali ni mungkin kita baca 10 pagi, 10 zuhur, 10 asar, 10 maghrib, boleh juga, tak ada masalah. Tak semestinya duduk sekaligus baca 100 kali. Hadis yang kata la ilaha illallah wahdahu la syarikalah ni
lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Tak ada yuhyi wa yumiit ni. Hadis ni riwayat dia, kekuatan riwayat dia adalah riwayat Bukhari dan Muslim. Hadis yang sebut ada yuhyi wa yumiit, riwayat hadis ni sahih juga, tapi bukan riwayat Bukhari dan Muslim. Dia riwayat Imam Ahmad dan juga At-Tirmidzi. Okey. Dia riwayat Imam Ahmad dan juga riwayat Al-Imam At-Tirmidzi. Sebahagian ulama mengatakan dia sahih dan sebahagian ulama kata dia dhaif. Sebab ada yang kata dia bertentangan dengan hadis Bukhari dan Muslim tadi. Hak kata 10 kali juga atau 100 kali. Tapi tak apalah. Syekh Al-Albani memilih pandangan kata hadis tersebut sahih. Tapi kita tahu walaupun dia sahih, nak banding dengan Bukhari dan Muslim, hak ni lagi kuat. Ala kullin, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, siapa nak baca yuhyi wa yumiit, bacalah. Tapi bacalah selepas daripada salat. Hak umum hak hari kita siang-siang baca begini, kita baca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Kalau tuan-tuan masuk pasar, baca hak yuhyi wa yumiit wa huwa hayyul la yamut bi yadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Panjang lagi tambah dia. Lepas zikir, lepas solat ada lagi macam-macam. Ala kulli, ikutlah, bukan ikutlah, ikutlah riwayat yang bagi sampai kepada kita. Jangan kita rasa aku baca gini, ustaz tu tak baca, dia tak betul. Kadang-kadang yang panjang ni belum tentu lagi dia kuat riwayat dia. Sebagai contoh lain saya sebut tuan-tuan yang dirahmati Allah. Kita nak baca dalam zikir pagi, zikir lepas salat. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam. Fahayyina rabbana bis salam wa adkhilna al-jannata daras salam. Tabarakta rabbana wa ta'alaita ya dzal jalali wal ikram. Kita duk jadi amal panjang, duk baca seumur, daripada zaman sekolah lagi duk baca macam tu. Tiba-tiba mari seorang ustaz aja, hei, hak Nabi SAW baca tak sampai panjang macam tu, pendek aja. Allahumma antas salam wa minkas salam, tabarakta rabbana wa tabarakta ya dzal jalali wal ikram. Oh, pendeknya baca, tak betul dia. Jangan kata pendek atau panjang. Tuan-tuan, kita kena kembali kepada ilmu riwayat. Dalam hadis cerita Nabi baca macam mana. Bila kita rujuk hadis Nabi, hak pendek tu hak Nabi. Hak pendek tu, yang pendek tu yang Nabi punya. Yang panjang tu tak ada riwayat hadis. Yang panjang tu ada orang tokoh tambah. Orang tu siapa? Wallahu ta'ala alam. Tapi kita dengar daripada zaman berzaman. Saya baca juga dulu macam tu. Zaman sekolah lagi kita baca. Ustaz kita suruh. Zaman sekolah ustaz suruh. Seorang kena ambil zikir sebab kita nak latihan jadi imam di masjid-masjid seluruh negeri Kelantan. Zaman sekolah dulu. Masa saya belajar tahfiz dulu, memang kita ditrain untuk jadi imam. Daripada tingkatan 1, tingkatan 2, dengan kerjasama kerajaan negeri dah keluar ke masjid-masjid seluruh negeri Kelantan. Masa kita dah jadi tingkatan 3 tu dah jadi imam di masjid-masjid utama, masjid besar. Masjid bandar, masjid daerah, masjid-masjid muka besar. Jadi ustaz-ustaz ni bukan sahaja seorang, semua pelajar yang terpilih mesti dia bekalkan dengan zikir-zikir. Kita hafal daripada budak kecil lagi. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam fahayyina rabbana bis salam wa adkhilna al-jannata daras salam tabarakta rabbana wa ta'alaita ya dzal jalali wal ikram. Bukan tak boleh baca, boleh baca, tapi kita memilih untuk tidak baca yang panjang, kita nak baca yang pendek. Sebab apa? Sebab setelah kita mendapati dalam hadis
Nabi sallallahu alaihi wasallam baca yang pendek saja. Kalau dia mari tanya lagi, ustaz salah kau nak baca panjang? Kita tanya balik. Nak baca ni hak mana betul ke? Nak baca ni sebab apa? Nak pahala banyak tak? Nak hak lebih baik tak? Baik. Kalau nak cari hak lebih baik, mana lebih baik? Hak panjang ke hak Nabi buat? Kalau kita kata hak panjang, bererti ada orang lebih baik daripada Nabi. Mustahil. Jawapan hak kita boleh bagi tahu ialah hak Nabi buat tu lebih baik. Jadi kalau kita nak buat yang lebih baik, kita buat hak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pendek pun tak apalah, lebih tepat dengan apa yang Nabi sallallahu alaihi wasallam baca. Dan kita baca hak panjang tu pun sebab kita minat ke tok guru kita, ustaz saya ajar. Kita bukan kita susun sendiri, ustaz saya pasal dia ada keinginan untuk memenangkan apa yang dia belajar. Tapi antara ciri-ciri orang yang betul-betul beriman dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia tidak akan mendahulukan sesiapa pun ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau dia kata hak ni ustaz saya ajar, hak ni hak saya baca hadis Nabi dalam riwayat sahih, Nabi baca macam ni, maka jalan kita tidak ada yang lebih baik dan tidak ada yang benar, melainkan kita kena kembali kepada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Panjang pula je. Tapi saya terima kasihlah pada yang bertanya, sebab bila dia tanya kita pun jadi buat rujukan silang. Kita refresh balik apa kita dah ajar sebelum dia. Jadi kembali kepada masalah tadi, tak masalah sangat pun zikir belaka sebab kita nak dapatkan pahala. Cuma pengkhususan dalam ilmu hadis, kita perhati lafaz yang datang kepada Nabi. Bukan makna kita ambil satu lafaz, kita boleh gaul rojok mana tempat kita nak baca. Doa naik kenderaan, baca waktu naik kenderaan lah. Dah tak? Doa pakai baju lah. Doa bersama dengan isteri, bersama dengan isteri. Doa masuk masjid, baca masuk masjid lah. Tak boleh baca doa masuk masjid waktu nak masuk tandas. Tak boleh nak baca doa masuk tandas nak masuk masjid. Asal doa je. Boleh kalau gitu? Nak masuk masjid, Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Doa Nabi ajar, memang Nabi ajar, tapi Nabi ajar waktu masuk tandas. Dia nak masuk tandas, Allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwaaba rahmatik. Apa pula? Ada doa Nabi ajar, memang Nabi ajar, tu doa masuk masjid. Riwayat. Kalau Nabi ajar baca zikir selepas solat macam tu, gitu lah. Kalau Nabi baca zikir pagi semua, pagi 100 kali baca nak baca macam mana, gitu lah. Jadi kita kena belajar. Alhamdulillah dengan soalan tu kita jadi panjang pula jawapan dia. Saya harap tidak timbullah isu berbangkit, bukan apa, cuma kita kata tanyalah, jangan tak tanya. Hak sampaikan saya tu bukan yang bertanya direct, dia tanya, dia kata ada orang cakap-cakap, dia tanya, saya panjangkan kepada ustaz. Saya kata okeylah, alhamdulillah. Boleh kita buat rujukan silang. Jadi pakat-pakat belajar, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, ini termasuk iman dengan benda gaib. Beriman benda gaib. Nabi bagi tahu macam tu. Dia macam kita kata satu peti besi yang ada lock dia, key dia. Lafaz-lafaz tu adalah lafaz yang tauqifi dalam bahasa istilah agama kita panggil tauqifi. Apa tauqifi? Tauqifi ni benda yang datang daripada Nabi yang tidak ada unsur untuk kita reka dan kita tokok tambah. Boleh faham? Lafaz daripada Nabi ni bersifat tauqifi. Bila Nabi ajar kepada kita, begitu yang Nabi ajar, begitulah kita ambil dan kita amalkan. Sebab Nabi ni dia sebut dengan wahyu. Kita tak boleh kata aku rasa molek kalau kita tambah sikit lagi. Molek kalau kita tambah sikit lagi.
Kita tak boleh buat macam tu sebab Nabi cakap bukan dengan nafsu. Nabi cakap dengan wahyu dan ia termasuk daripada benda gaib yang kita beriman dengannya. Kalau selalu sebut semar ginseng mata kaji semar ginseng, apa kata lah? Dengan semar ginseng mata kaji semar tilem, hak buka jadi tutup, hak tutup jadi buka. Sebagai contoh, tiba-tiba kita nak ubah lafaz hak Nabi sallallahu alaihi wasallam ajar. Siapa kita? Di sinilah letaknya ilmu. Saya sebut semalam dah belum ni. Bila seorang kata tak tahu, ada yang tak tahu sebab jahil, tapi bukan semua yang jawab tak tahu sebab dia jahil. Sebab setelah dia belajar benda tu, tak ada orang yang kata macam tu. Akhir sekali dia kata, saya tak tahu masalah ni sebab ulama tak kata lagu tu. Ada orang baca yang pendek bukan sebab tak tahu, dia tahu yang panjang. Tapi dia sengaja dia baca hak pendek sebab dia tahu yang pendek tu lebih betul mengikut riwayat hadis. Bukan sebab tak tahu. Bukan sebab tak tahu. Kalau tak tahu, satu masalah. Ni tahu dah Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam fahayyina rabbana bis salam wa adkhilnal jannata daras salam tabarakta rabbana wa ta'alaita ya dzal jalali wal ikram. Tahu? Habis itu apa tak baca? Baru baca Allahumma antas salam wa minkas salam tabarakta ya dzal jalali wal ikram. Sebab kita baca dalam riwayat hadis lagi tu. Inilah kepentingan ilmu. Baca, belajar, ngaji, rujuk silang. Buka kitab. Cari mana yang benar daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan kita cari ilmu ni untuk kebenaran dan untuk bukan nak tunjuk kita benar, tapi kita nak amalkan yang benar. Bukan nak tunjuk siapa-siapa, akulah betul sekali, tak. Siapa yang belajar ilmu tujuan dia untuk nampakkan dia betul, maka dia bermasalah. Sebaliknya kita belajarlah ilmu untuk kita mengamalkan apa yang betul. Berapa mau belajar ni? Supaya aku dapat buat hak betul-betul daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita bukan belajar untuk berhujah, berdebat, tidak. Tapi kita belajar supaya kita tahu mana satu yang Allah redha, mana satu yang Nabi sallallahu alaihi wasallam ajar, mana satu yang sahih, mana satu yang bukan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi pakak-pakak belajarlah. Allah tak dia baca hadis ini. Padahal iman dengan gaib waktu tu. Boleh tak tuan-tuan? Saya minta maaf banyak-banyak kalau ada tersalah dan salah silap lah. Dan saya juga minta betulkanlah kalau ada saya salah dan silap. Tegurlah. Sama-sama kita cari. Kita bersama dalam perjalanan ilmu bukan untuk yang lain melainkan untuk mencari redha Allah Subhanahu wa taala. Apa yang baik semuanya datang dari Allah. Yang salah kekurangan manusia dan tidak ada orang yang 100% betul. Ada salah dan silap. Dan yang penting kita tunduk kepada ilmu, kita tunduk kepada wahyu. Apa yang Allah Taala kata, apa yang Nabi sallallahu alaihi wasallam kata, kita sebut sami'na wa ata'na. Kalau dah Nabi kata macam tu, tak boleh kata apa. Mudah-mudahan Allah berkati kita semua. Kita berhenti setakat tu dulu hari ni. Esok cutilah. Esok tak ada, saya akan ke Perak hari ni untuk misi orang asli, ada program di sana. InsyaAllah kita jumpa balik hari Isnin lah. Wallahu ta'ala alam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.